مصطفى مصطفى منبع للصفا. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mahiyatut Tasawuf wa Simatu Ahlihi, karangan Al-Alama Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Qala Al-Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz wa nafa'nahu bihi wa ulumihi fid darain amin Allahumma amin. Ciri-ciri pengamal tasawuf, muka surat 25. Ciri-ciri pengamal tasawuf, muka surat 25. Ciri yang ketiga, Al-Ikhlas. Para sufi sangat mengambil berat tentang keikhlasan hati dalam beramal. Mereka meletakkan garis ukuran yang amat ketat untuk diri mereka bagi memastikan hati mereka senantiasa dalam keadaan ikhlas. Mereka berusaha bersungguh-sungguh bagi memastikan niat mereka hanya kerana Allah dan menghindari segala niat yang menyimpang daripada itu, sama ada dalam perbuatan maupun percakapan mereka. Begitu juga ketika mereka mengambil atau meninggalkan sesuatu. Allah SWT berfirman, ingatlah, hak yang wajib dipersembahkan kepada Allah ialah segala ibadah dan bawaan yang suci bersih daripada segala rupa syirik. Surah Az-Zumar ayat ketiga. Sesungguhnya setiap amalan dibalas berdasarkan niat. Al-Haris Al-Muhasibi mengulas di dalam kitabnya Risalah Al-Mustarsyidin Mustarsyidin. Ketahuilah, semoga Allah merahmatimu, bahawa as-siddiq dan ikhlas itu ialah asas dalam setiap perkara. As-siddiq akan membuahkan sifat sabar, al-qana'ah, zuhud, rida dan al-uns. Manakala ikhlas akan membuahkan sifat yakin, takut, cinta, malu, hormat dan ta'zim. Seseorang tidak dikatakan ikhlas selagi dia tidak menyucikan Allah SWT daripada segala perbandingan dan persamaan. Isteri dan anak mentauhidkan Allah dan menumpukan sepenuh harapannya kepadanya dalam setiap amalan sunat atau fardu. Imam Al-Qushairi menjelaskan di dalam kitabnya Risalah Al-Qushairiyah, ikhlas ialah mentauhidkan Allah dalam setiap ibadah dan niatnya. Setiap ibadahnya hanya untuk mendekatkan dirinya kepada Allah, bukan untuk ditunjuk-tunjuk kepada makhluk atau mendapatkan pujian serta sanjungan daripada mereka, atau sebarang niat selain untuk mendekatkan diri kepada Allah semata-mata. Beliau juga meriwayatkan ungkapan Al-Fudail, meninggalkan sesuatu amalan kerana manusia ialah riak dan beramal kerana manusia ialah syirik. Apabila Allah menyelamatkan kamu daripada kedua-duanya, itulah yang dinamakan ikhlas. Oleh sebab itu, ramai para sufi yang sengaja meninggalkan sesuatu amalan zahir yang disukai oleh jiwa mereka, sekalipun ia adalah amalan yang hebat di mata masyarakat, tatkala mereka menyedari bahawa hati mereka mempunyai niat yang tidak murni. Sebagai contoh, kita melihat ramai para sahabat yang menolak tawaran untuk menjadi pemimpin dan penguasa pada zaman Khulafa' Ar-Rashidin. Malah mereka berusaha sekuat hati untuk menyembunyikan segala amalan, sifat-sifat baik serta hal keadaan mereka yang terpuji. Nah, salah satu sifat atau tanda kepada sufi adalah ikhlas dalam setiap amal perbuatan. Keikhlasan pada amal umpama ruh pada jasad yang tidak ada makna pada jasad kalau tak ada ruh. Amal tanpa ikhlas umpama ruh tanpa jasad. Ikhlas berarti ifradul qasdi ilallah, menjadikan maksud dalam amal ibadah semata-mata untuk Allah. Bila ditunggalkan maksud, maka tidak boleh ada bersama dengan Allah pada maksud orang yang beribadah. Dan ini bukan perkara yang mudah bagi seseorang untuk ikhlas. Ada kalanya orang pada awalnya ikhlas, tapi bila ada orang yang melihatnya, dia merasa teruja. Dia bangun malam, kemudian dia salat malam, tak ada orang tahu. Istrinya bangun. Biar tahu aku punya istri macam mana.
Perasaan itu kalau ada saat dia sholat, maka dia pun sudah hilang ikhlas. Faham Tom? Walaupun awalnya ikhlas. Oleh sebab itu, amal yang mudah untuk membawa kita kepada ikhlas adalah kalau dilakukan secara senyap-senyap. Tapi pada masa yang sama jangan sampai kita ada keinginan untuk diketahui kalau kita beribadah senyap-senyap juga. Ini bukan perkara yang mudah untuk orang sampai kepada peringkat ikhlas. Tapi pastinya jangan sampai Anda tidak beramal karena takut tak ikhlas. Buat amal walaupun tak ikhlas lebih baik daripada tidak beramal sehingga tak nampak amal itu. Berbuatlah amal, latihlah untuk ikhlas walaupun bukan sampai kepada peringkat maksimum. Untuk meraih kepada kesempurnaan dalam keikhlasan. Intipati kepada ahli sufi dalam amal ibadahnya adalah ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Mereka ada yang membangun masjid, kemudian mengatakan kami akan namakan masjid itu dengan namamu. Katanya yang aku sudah maksudkan dalam sumbanganku adalah untuk Allah, sudah tahu cukup bagi aku dia yang tahu nama aku berbandingkan daripada orang lain yang untuk mengetahui dengan masjid itu diberi nama dengan nama aku. Aku tak peduli orang mau tahu, orang tak mau tahu, yang aku buat untuknya yaitu Allah sudah tahu, bagi aku sudah cukup. Faham dong? Kalau dalam Al-Quranul Karim Allah menceritakan tentang orang yang ikhlas. Katanya, وَيَطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا. Mereka beri sedekah kepada anak yatim, orang miskin dan juga tawanan. Lalu dikata, saya beri makan itu ikhlas karena Allah. Apa buktinya? La nuridu minkum jazaan wala syukura. Kami tidak mengharap kepada yang diberi balasan ataupun ucapan terima kasih. Jadi orang kalau memberi itu tak terima kasih itu. Berarti dia memberi ingin mengharapkan terima kasih daripada orang yang diberi. Atau dia memberi tapi diungkit-ungkit. Aku dah bagi banyak kali kepada dia, takkan tak cukup-cukup aku bagi sama dia. Diungkit pemberiannya, tak ada ikhlas. Oleh karena kata Allah Subhanahu wa taala berfirman, la tubtulu shadaqatikum bil manni wal adha. Kamu jangan batalkan pahala sedekah kamu dengan kamu mengungkit-ungkit pemberian kamu atau menyakiti orang yang kamu beri. Dibagi tapi dimaki. Dibagi duit tapi dia tengking atau dimarah. Tak ikhlas dalam memberi, dalam bersedekah. Faham dong? Jadi al-ikhlas ruhul amal. Dengan ikhlas itu amal ibadah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, gal jazaan wala syukur adalah memberikan tak mengharapkan apa-apa balasan daripada orang lain. Oleh hada, Siti Aisyah pernah memberi satu pemberian kepada seorang yang mengemis meminta-minta, diberikan. Kemudian kata pengemis itu mengatakan terima kasih. Kata Siti Aisyah, terima kasih juga untuk kamu. Kata pembantunya, kenapa kamu berterima kasih kepada orang yang kamu beri? Bukankah sepatutnya dia berterima kasih? Ya, dia berterima kasih kepada saya balas terima kasihnya dengan terima kasih juga. Supaya sedekah saya kepada dia, saya nak balasan daripada Allah bukan dengan terima kasihnya dia. Faham dong? Ini muamalah kita dengan kita punya diri. Nah, ini ilmu tasawuf yang concern kepada dalaman kita, tak sibuk dengan hal orang. Nah, dia hanya akan bermuhasabah dengan perbuatan dirinya. Innamal a'malu bin niat, sungguhnya amal perbuatan itu bergantung kepada niat. Kata Al-Harith Al-Muhasibi mengatakan, "I'lam rahimakallah, anna sidqa wal ikhlas aslu kullu hal." Ikhlas itu dasar kepada segala sesuatu. Orang yang dia betul-betul ikhlas, orang-orang yang bersungguh-sungguh, maka akan lahir daripadanya sifat sabar, sifat qanaah, sifat zuhud, dan sifat ridha, serta sifat al-uns. Uns ini happy selalu.
Ya. Wa anil ikhlas, orang yang ikhlas akan lahir daripadanya dalam hatinya keyakinan dan rasa takut serta mahabbah dan malu serta mengagungkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Bahagian ini kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah.